Sekarang lecturer pun dah berbaik, dah maju. Hati boyfriend pun, girlfriend pun, semua apa nak jaga. Sekarang ni lecturer dah maju. Macam mana kalau dia tak berkat ilmu kita? Dia nak ajak kita, kita fokus bukan lama pun. Sejam, sejam setengah. Tu pun ada gurau-gurau main-main. Lepas tu, abang nak buat apa, abang buat lah. Tu pun susah. Ini ke student you? Orang ni borak kerja. Siang lecture depan. Macam mana nak berjaya? Kalau lecture sendiri pun tak ada respect, mana nak dapat bekat? Kalau sekat adik kalau lunch bising macam ni, tahu lah cakap apa. Lecture pun nak muak rasa. Tolong respect lecture sikit. Duduk buat apa lagi? Ni Naya, kurajar tu kurajar. Duduk main telefon. Orang duduk ngajar depan, duduk main telefon. Aduh. Duduk rumah main telepon. Duduk masjid tayang ke tepung. Cuma aku main telepon. Eklah aku main telepon juga. Oh, aku tak pernah. Kalau gila tak pagi, ada sepita beli kata. Ni pun akan kini. Sepita mana nak ambil? Rupa dah ada. Nanya kalau cara tu. Tapi sebelum rupa tu, alih-alih kerah berlaku kak. Apa kata kita buat mannequin challenge? Okay, freeze. Freeze like a mannequin, pause and hold it like a mannequin. Get your homies chillin' and start recording. Like a mannequin, get your homies chillin' and start recording. Freeze and hold it, just like a mannequin. Quick, make a pose, just like a mannequin. Hold that position, just like a mannequin. Dab, then stop, just like a mannequin. Like a mannequin, like a mannequin. Get your homies chillin' and start recording. Like a mannequin, like a mannequin. Get your homies chillin' and start recording. Freeze like a mannequin. Pause and hold it like a mannequin. Freeze like a mannequin. Freeze like a mannequin. Pause and hold it like a mannequin. Like a mannequin. Like a mannequin. Get your homies chillin' and start recording. Like a mannequin. Like a mannequin. Get your homies chillin' and. Dan paredamu aku sakit menahan rasa pedihnya berdosa. Berikan sinar dalam hatiku sambil engkau terima ampunanku. Terangi dengan cahayamu.